Cikgu-cikgu yang menghadapi masalah boleh bagi tahu dalam chat ataupun boleh ni eh. Buka mic boleh bagi tahu sementara kita tunggu kawan-kawan kita boleh dengar. Jadi senang sikit saya nak bantu nanti. Kalau tak, saya pun tak pasti daripada mana saya nak mula nanti. Okay, lagi 3 minit kita mula ya. Okay, kepada yang baru datang, selamat pagi, selamat sejahtera. Okay, so sebelum kita mula, saya nak pastikan semua boleh nampak ke link yang saya share dalam chat? Boleh ke? Oh, senyap je. Nak macam kelas PDPR pula. Boleh tapi kecil saiznya. Kecil tu macam mana? Saya tak faham je, Gong. Sebab saya pakai full screen ni. Okay, kita cuba tukar layout lah eh. Ha, macam ni nampak tak? Cuba cikgu tukar layout lah, pergi pada setting, cuba tukar layout supaya cikgu boleh nampak besar skrin yang saya present. Setting tu ada dekat more option yang sebelah tangan tu kat bawah. Cikgu boleh cuba tukar layout. Okay, so selamat datanglah kepada cikgu-cikgu yang join pada hari ini. Saya pun tak menjangka penyertaan yang ramai lah. Cuma setiap hari ada email yang sentiasa masuk eh. Saya tunjuk pada cikgu eh. Saya pening dengan email macam ni. Okay, nampak ni, hari-hari. Ni semua ni orang minta share request, share request, share request ni. Sebenarnya cikgu, saya tak boleh accept share request. Sebab apa? Kalau saya accept request, cikgu akan sama-sama jadi editor dalam tapak ni. Jadi cikgu akan ubah semua benda yang saya dah buat. Jadi kalau cikgu salah ubah formula, akan berubah pada semua orang. Sebab itu saya selalu minta pada cikgu untuk pergi pada file dan make a copy. Boleh nampak ke menu saya buka ni? Boleh nampak ke? Okay, so selalunya lah isu yang pertama bila cikgu nak buka dekat komputer lah yang saya so far saya nampak daripada kawan-kawan kan adalah dekat bahagian bawah. Paling bawah sekali ni cikgu. Paling bawah. Lebih bawah daripada yang cursor saya ni. Macam ni kan. Bawah sekali kan ada ikon-ikon kan. Cikgu pastikan cikgu buka dengan Google Chrome. Isu yang selalu berlaku adalah cikgu nak buat Google Sheet
Tapi cikgu tak buka dengan Google Chrome. Cikgu buka dengan Internet Explorer ke Mozilla ke macam tu. Jadi memang akan menghadapi masalah dekat situ. So untuk situ, pastikan cikgu setting dulu. Setting dia tak susah cikgu. Setting dia, cikgu kena pergi dekat bawah tu ada search kan. Okay. Kejap. Saya ubah sikit. Okey, macam ni mungkin cikgu boleh nampak. Nampak tak kat bawah ni cikgu? Okey, dekat bawah ni pastikan yang cikgu buka adalah dengan Google Chrome. Pastikan cikgu buka dengan Google Chrome. So senang cikgu, cikgu pergi dekat setting ni. Pergi dekat Windows ni. Cikgu tap dulu. Default apps. Nampak ni. Default apps. Okay. So cikgu klik default apps. Kepada default apps ni. Cikgu tengok. Internet. Okay. Macam saya punya dah Google Chrome kan. Cikgu klik dekat sini. Nampak set as default. Jadi semua untuk guna internet saya adalah menggunakan Google Chrome. Kalau tak, pening cikgu. Cikgu buka je, dia akan buka dengan Internet Explorer lah, Mozilla dan sebagainya. So, cikgu kena setting yang itu dulu. So, bila cikgu dah setting, kemudian cikgu ambil link yang saya bagi dalam grup. Contohnya lah, saya ambil grup yang... Okay, saya cuba buka guna tanpa MOE eh. Yang ini kalau cikgu perhatikan, saya guna MOE. Okay, saya guna ID MOE eh. Okay, saya guna ID MOE. Saya cuba buka tanpa ID MOE. Okay, dia akan jadi macam ni. Okay, cikgu masih boleh buka. Cuma cikgu nak type apa tak boleh sebab atas ni ada view only. Okay, jadi apa cikgu kena buat? Cikgu kena pergi dekat file. Okay, cikgu pergi make a copy. Cikgu rename balik lah. Contohnya, okay. ERPH. Okay, ataupun saya lebih suka saya guna master sebayang ni yang first yang kita akan buat kan. Master. Lepas tu, okay, dekat mana cikgu nak save dalam drive cikgu? Okay, cikgu pilih dekat My Drive. Cikgu tengoklah dekat folder mana cikgu nak share. Okay, kemudian cikgu make a copy. Internet slow sikit, di tengah loading. Okay. So kalau yang dah baru ni buka, cikgu akan perasan dah tak ada dah. Okay, view only, dah tak ada. Bermaksud dah boleh guna. Okay, sampai sini jelas tak? Sampai sini jelas tak? Okey, kalau yang nak buat, buat dulu. Selalunya isu yang pertama adalah dari segi setting browser, kemudian make a copy. Sepatutnya tak jadi isu sebab saya memang letak anybody with the link. Tidaklah nak. Cikgu tanya soalan ke cikgu Harita? Saya tak jelas lah. Itu volume saya dah full dah. Okey, boleh sambung ke?
Cuba juga respon sikit eh. Kalau boleh saya sambung. Boleh sambung ke, cikgu? Okey. So kita akan bila dapat macam ni, cikgu akan dapat paparan. Dekat bawah ni ada jadual PDPC, menu Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat dan Isnin minggu seterusnya lah. Okey, SOS, kemudian ada DSKP ni. Ini sahaja. Lepas tu kalau cikgu rasa cikgu nak ubah kalender, Terima kasih. Pergi tengok dekat all sheet dekat sini eh, dekat all sheet ni cikgu boleh klik. Okey, sebenarnya ada lagi satu kalender. Cikgu klik je, dia akan keluar kat sini. So, ini adalah kalender dia. So biasanya saya hide lah. Cara hide dia, pergi dekat kalender, right click, hide. So kalau nak hidupkan balik, pergi dekat sebelah kiri ni. Okey, cikgu klik tu, ada kalender, boleh on semua. Okey, saya biarkan dia on dulu. So, kita pergi pada sheet yang pertama, jadual PDPC. So, cikgu dah boleh edit. Okey, cikgu edit lah nama dulu. Cikgu edit sama-sama dengan saya. Okey, saya letak nama Abu bin Ali. Okey, penggal 1, 25, tarikh. Okey, saya tukar tarikh lah. Okey, mungkin lepas raya je dah bertukar kan. So, saya letak 15 lah. 15.3. Okey. Kemudian kita ada jadual waktu, cikgu. Okey. Jadual waktu ni, cikgu, mungkin sama, mungkin berbeza ikut sekolah. So, dia tak ada isu besar. Masih boleh digunakan. So, cara dia adalah cikgu tak perlu tukar masa satu-satu dekat sini. Cikgu jangan pening. Okey. Apa yang cikgu perlu buat, cikgu pergi dekat SOS. Atas ni, bawah ni eh. SOS. Cikgu nampak ni? Waktu satu, waktu dua. Cikgu ubah je dekat sini. Ubah sahaja. Dia automatik akan pergi dekat jadual PDPC. Dan cikgu takkanlah rehat satu dekat mana, rehat dua. Sebab dia selalunya isu adalah rehat satu dan rehat dua. Sekolah buat timing yang berbeza. Okey, yang tu cikgu kena ubah balik lah. Dan cikgu kalau nak tengok, cikgu boleh tengok formula dia. Okey, cikgu dua kali klik je. Nampak SOS 1, K 12. Apa maksud dia? Ada duduk dekat SOS. Kolom dia adalah K12. Tengok SOS. Apa ni? K. Ni 12 kan? K. Ni 12. So itu maksud dia. Tengok kalau nak ubah dia punya formula pun, itu je cara. Cikgu boleh ubah sendiri, tak ada masalah. Yang penting cikgu kena faham. Apa maksud dia SOS K12. Yang depan pun kena tahu di mana dia duduk. Cikgu Harita, tolong mute. Okay. Itu maksud dia, cikgu. So, kalau setiap setiap satu tu, tengok SOS K13, SOS K14. So, ini semua adalah formula dia. Jadi, cikgu kalau nak adjust, boleh saja adjust. Tak ada masalah. Setiap satu ada formula yang cikgu boleh tukar daripada SOS. So, bila cikgu ubah sini, kalau dia lari pun, cikgu boleh tune balik. Macam ni kan, saya K14 ni saya jadikan K20. So apa akan jadi? Dia jadi pukul 12. Tapi tak betul kan, 8.20 takkan sampai ke 12. So kita tukar semula kepada 13. Ini pun salah lah, kena 14. Okay. Ni dah betul. So ini dia punya setting untuk jadual masa. Lepas tu subjek cikgu. Cara sangat mudah, cikgu highlight semua. So atas ni nampak tak ada merge cell. Cikgu klik satu kali.
tekan OK, lepas tu tekan lagi sekali. Dia dah jadi kosong dah. Jadi kosong, so cikgu bolehlah isi sejarah 1M. RBT 1K. Okey, kalau cikgu perhatikan, semua ni kita boleh fill up. So cikgu dah boleh fill up, lepas tu cikgu boleh pergi highlight semula. Cikgu pergi kepada yang nombor 2 ni, sebelah merge ni ada borders. You click lah borders, dia akan ada border semula. Kalau cikgu ada 2 masa, okey, macam ni 2 masa cikgu nak highlight. Okey, cikgu pergi pada merge. Cikgu tekanlah merge. Dia jadi satu kotak. Itu adalah cara dia. So saya bagi 5 minit, cikgu-cikgu boleh cuba set up cikgu punya jadual dulu. Okey, cuba set up jadual . Sementara tu kalau ada soalan boleh tanya. Jadi kalau ada masalah ke apa, boleh tanya. Sambil-sambil itu saya bantu. Okey ke semua? Semua tengah buat jadual ke? Cikgu-cikgu. Semua tengah buat jadual kot. Senyap terus. Okay, semua boleh edit ke? Okay, dan mungkin cikgu punya tak keluar color-color macam ni. Okay, kalau cikgu ajar selain daripada subjek RBT, kemungkinan tak keluarlah warna-warna macam ni. So macam mana cara untuk warnakan? Saya tak warnakan satu-satu . Cikgu bukan . Cuba cikgu tengok . Saya tak je RBT, dia akan jadi orange. Saya tak letak warna pun. So ini kita panggil conditional formatting. So biasanya kita highlight semua kotak ni. Okey, kemudian right click, view more, selection, conditional formatting. Ataupun cikgu boleh highlight, pergi dekat paint bucket ni, fill color ni kan, nampak ni conditional formatting. Okey, macam saya dah setting. Saya dah setting 3 color untuk RBT, PK dan PSV. So semua ini kita boleh edit. Okey, cikgu klik, cikgu tekanlah, dia akan keluar. Text content RBT. Cikgu tukarlah kalau cikgu nak sejarah. Tukar sejarah, lepas tu klik done. Macam PK ni kan. Okay, saya tukarlah kepada perkataan search. Okay, done. Yang PSV ni saya edit, saya tukarkan jadi PJ. PJK. Okay, done. So, bila
dekat jadual. Saya tekan je PJ. PJK tadi kan? PJK. Dia dah jadi warna. Lagi satu apa tadi? Sejarah. Okay, so search. So search 1M. PJK 4M. Jadi dia automatic color. Ini kita panggil conditional formatting. Okay, cikgu boleh teruskan. Risau saya, semua senyap je. Sudah 2 tahun saya tak buat Google Meet. Rasa macam kelas PDPR sekarang. Okay, boleh ke? Sedar ke? Cikgu, tolong respon. Nanti jauh tinggal susah. Okey, baru seorang jawab, belum tengah edit jadual. Biasalah, dekat jadual tu dia akan ambil masa sikit. Okay, kalau semua dah siap untuk next, tolong beritahu eh. Saya masih sedang tunggu. Kalau semua dah edit jadual, tolong bagi hint eh, cikgu, untuk kita teruskan.
Belum siap ke jadual? Lamanya. Okey, ada baru seorang jawab. Boleh teruskan Cikgu Nathan. Yang lain macam mana? Boleh teruskan ke? Okey, sambil-sambil itu saya tunjuk. Okey, bila kita dah siap jadual, kita turun ke bawah analisis jadual waktu. Okey, yang ni kawasan yang agak penting sebab dia akan ambil data daripada kawasan-kawasan yang ini. Yang ini ada sedikit salah. Okey, ada dua kotak, terjadi dua kotak yang benda yang samalah. Okey, tak ada isu. Cikgu klik dua-dua ni. Cikgu highlight, lepas tu cikgu merge. Okey, tak boleh merge sekali ya. Merge satu per satu. Ni, pergi atas, ni merge eh. Okey, kalau cikgu bawa dekat dia, dia merge cells. Okey, dah siap. Okey, so jadi cikgu ada arahan. Okey, isi semua maklumat kelas pada bahagian ini. Auto ke semua sheet. Kemudian jangan padam bahagian yang warna merah ni. Dan isi jumlah murid di sebelah yang ada jumlah murid. Okey, ini adalah dia punya tapak yang asas lah. Okey, so saya padam yang ni lah. Ini bukan kelas saya. Okey, biasanya dekat sini, kelas saya akan susun ikut tingkatan. So saya ada tingkatan 1 Sapphire. Kemudian saya ada 1 Emerald. Okey, kemudian saya ada 2 Ruby. Saya ada 2 Sapphire. 2 Sapphire. Kemudian saya ada 2 Topaz. Kemudian saya ada tingkatan 3. Saya ada 3 Diamond. Saya ada 3 Emerald. 3 Sapphire dulu. 3 Sapphire. Saya ada 3 Emerald. Jadi tingkatan dia 1 1 2 2 2 3 3 3. Okey, jumlah waktu cikgu boleh ubah eh. Okey. Berapa orang di sini masih lagi sekolah yang menggunakan 30 minit? Boleh bagi tahu saya tak?
Okey, cikgu masih menggunakan 30 minit. Okey, cikgu Halimah eh. Okey, sebab yang ini adalah formula untuk 40 minit. Kejap lagi saya bantu cikgu. Okey, sementara tu kita boleh isilah subjek macam saya semuanya RBT. Jadi senanglah. Saya buat satu, saya boleh tarik semua. Ha, macam kalau subjek-subjek yang berlainan, saya kena type lah. Kalau sejarah. Okey, saya sajalah saya tukar beberapa subjek lah eh. Geografi. Sains. Okay, fizik. Okay, pendidikan jasmani. Okay, pendidikan Islam ada, PPKI pun ada, M4 ada, PIMA ada, okay. Dan okay, mungkin bahasa Melayu lah. Bahasa Melayu, last kali, matematik. Okay, so saya menggunakan pelbagai kelas lah. Okay, untuk mereka yang bukan 40 minit. Okey, cikgu boleh pergi pada masa ni yang ada 120 ni. Cikgu klik dua kali. Dia akan keluar M18 darab 40. Apa maksud dia M18? Cikgu tengok ni. Ini adalah 18. Okey, yang ini adalah M. M tu merujuk kepada 3 lah. So, 3 darab 40. Okey, segala nombor yang duduk pada M18 dia akan darab dengan 40. Andai katalah saya tukarkan kepada 4, dia akan jadi 160 sebab saya tukarkan kepada M18. Okey, so cikgu punya sekarang 40 kan? So cikgu tukar kepada 30. Dua kali klik je. Lepas tu enter. So dia akan jadi 90. So biasa kalau setengah dia akan jadi 4 ni lah. So dia akan jadi 120 juga. Okey, so itu adalah cara tukar formula dia. Okey, cikgu dua kali klik saja. Dia akan bertukar. Kemudian enter. So macam sekolah saya, kami masih kekalkan 40 minit. Sampai sini perlu apa-apa yang perlu saya ulang ke? Kemudian cikgu tambahlah jumlah murid. Perlu saya ulang semula ke apa-apa? Cikgu kalau nak cakap boleh je buka mic cakap eh. Kalau malas matat. Sebenarnya dia simple je gua. Hanya dua sheet kita perlu betulkan. Kemudian dia dah auto dah. Dua sheet tu bukan kita betulkan lah, kita setting ikut kita punya jadual. Okey, boleh teruskan ke?
Boleh ulang semula untuk 30 minit. Okey. So, cikgu pergi pada row yang pertama ni. Cikgu dua kali klik eh. Dia besarkan sikit lah. Okey, cikgu dua kali klik. Cikgu perasan tak ada keluar formula. Okey, sama dengan M18 darab 40. Cikgu tengok M18 tu dah nyala dah. Ada dekat 3 ni dah nyala. Darab 40. So, cikgu punya jadikan 30 kemudian tekan enter. So, setiap satu tu cikgu tukar kepada 30, 30, 30. So, dia akan jadi 30 minit. Macam sekolah saya masih lagi 40. So, saya betulkan balik kepada 40. So, biasanya jumlah waktu pun akan berubahlah ikut 30 minit dan 40 minit. Okay. So, cikgu hanya tambah je. Cikgu bila tambah je extra. Cikgu tengok dia akan automatik ada formula. Dia macam keadaan dalam dah hidden lah. So, bila cikgu isi saja jumlah waktu, dia akan keluar. Okey ke? Sampai sini okey? Okay, boleh saya sambung ke? So, cikgu-cikgu tengah setting lagi. Dah ke? Masih tengah edit ke?
Boleh ke teruskan? Okey, semua dah siap ke, cikgu? Boleh saya teruskan? Okey, kalau cikgu dah setting bahagian yang ni, okay, kita pergi kepada yang sheet yang kedua, iaitu menu. Okey, kita pergi pada menu. Okey, dekat sini cikgu. Cikgu bacalah dulu segala arahan yang saya bagi. So, jangan copy paste semua kotak dari mana-mana bahagian. Jangan delete apa saja maklumat pada mana-mana box. Hanya guna butang backspace sahaja. Okey, hanya double click pada kotak tarik warna biru dan tukar tarik yang dikendaki. Okey, tarik dan hari lain akan bertukar secara auto. Masukkan semua maklumat ikut jadual waktu di ruangan hari, kelas, waktu, subjek dan tingkatan. Masa tidak perlu edit kerana adalah auto dari sheet source dan jangan edit maklumat dalam kotak warna merah. So, cikgu, apa-apa yang dalam kotak warna merah ni, cikgu jangan edit lah. Okay? So, gambar. Ha, gambar nak tukar. Macam mana, cikgu? Okay? So, klik dekat gambar saya tu, padamlah. Kemudian, insert. Pergi image. Insert image in cell. Insert image in cell. Ha, nanti dia akan buka. So cikgu carilah browse dan cikgu masukkan gambar. And then nama dua kali klik boleh edit. So yang ni pun konsep dia sama. Cikgu boleh backspace. Delete eh. Padam kan backspace. Padam. Kemudian insert. Okay. Image. Insert image in cell. Okay. Cikgu boleh letak nama sekolah lah. Ha, buat dekat Canva pun boleh. Mana-mana pun boleh. Lepas tu cikgu masukkan je gambar. Okey, so nampak tak ada satu kotak warna biru special. Yang lain semua tak ada. Yang lain semua kuning. Ni ada biru. So dekat sini lah cikgu kita klik setiap minggu. Okey, tengok. Saya tekan 4 hari bulan kan. Tengok. 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Kemudian 11 sebab Isnin yang kedua kan. Ha. Nampak tak? Dia jadi X dan 0, 1. Okey, minggu 1. Okey. Saya tukarkan kepada 11. Ha. Dia jadi minggu 1 dan minggu 2. Okey. Tengok atas ni. Dia jadi minggu 1, minggu 2. Okey, saya tukar kepada 18. Dia jadi 2, 3. So kalau macam esok dah 30. So dah berapa? 1 hari bulan kan? Betul tak? So saya tukarkan kepada 1. Okay, 1 bulan 4. Jadi dia jadi minggu 4 dan minggu 5. Okay. Cikgu dah tukar sampai sini ke? Okay, kemudian cikgu kalau klik. Okay, saya padam balik eh. Okay. Cikgu boleh highlight sehingga sini. Ha, yang hingga ni. Ha, jangan masuk sampai yang zone merah eh. Cikgu boleh highlight sekali. Cikgu tekan backspace. Okay, yang subjek sampai tingkatan pun cikgu boleh backspace. Ha, bila cikgu padam je automatik hilang. Tapi dekat sini sebenarnya kalau cikgu klik, ha, nampak atas ni. Ha, nampak atas ni warna merah ni ada formula yang panjang cikgu. Sebab tu saya kata jangan padam kawasan warna merah. So, kelas yang kedua pun sama. Saya highlight, saya backspace. Saya backspace. Okay, saya backspace tu dua kali. Cikgu pasang tak? Saya highlight
kelas, waktu hingga kemudian saya highlight subjek tingkatan. Saya tak boleh highlight semua. Kalau highlight semua, formula dekat sini akan mula hilang. Okey, lepas tu cikgu edit lah. Okey, kelas-kelas yang cikgu ajar. Okey, waktu satu, waktu dua. Yang ni waktu empat, waktu enam. Waktu lima, enam satu. Waktu lima, dua. Okey, 9.40, 10.40 sejam. Okey, tak cukup. Okey, so kita pergi pada 6.1. Okey, betul. Okey, kemudian waktu 8, waktu 10. Okey, dan mungkin waktu 11, waktu 12. Okey, so ini waktu dia. So, subjek. Cukup pilih baliklah. Okey, pertama RBT. Kedua, matematik. Ketiga, sejak. Yang ni PJK. Okey, tingkatan satu. Okey, bila cikgu tekan PJK, nampak tak ada keluar satu kotak merah ni? Invalid. Bermaksud apa yang cikgu masukkan adalah salah. Kita tekan PJK. Okey, dia masih keluar macam ni. Bermaksud apa? Input kita tak sama. Jadi mungkin kena cari pendidikan pendidikan jasmani. Baru hilang kotak dia. So, di sini penggunaan istilah tu kena betul lah. Kalau tak, dia tak keluar. Kalau dia keluar bintik merah tu, dia salah. Okey, tingkatan 2. Tingkatan 2. Tingkatan 3. Okey. So, ini setting saya lah. Cuba cikgu setting untuk cikgu punya. Untuk keseluruhan. Yang ni paling ambil masa. Macam mana masuk kalender? Dekat mana cikgu? Yang mana satu eh? Dari dah minggu. Yang kotak warna biru ni cikgu. Kotak warna biru ni cikgu dua kali klik saja. Dia keluar kalender. Cikgu pilih je tarikh. Saya pun dah letak arahan dekat situ. Tekan dua kali, pilih tarikh pada hari permulaan minggu ini. So, andai katalah macam minggu ni lah. Especially minggu ni. Okay, minggu ni Isnin tak ada masalah. Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat tak ada masalah. Tapi Isnin yang seterusnya, yang buka sekolah nanti. Bukan 8 hari bulan. Berapa hari bulan? Okey, 15. Betul tak? Buka adalah pada minggu 15. Jadi cikgu pergi dekat 8. Dekat kotak nombor 54 ni. Okey. Kalau perasan, ada A44 campur 3. Bermaksud apa? A44 ni Jumaat. 5 hari bulan. Campur 3 hari, barulah jadi Isnin. So, kita sekarang kena campur berapa hari? Okay, cuba kita tambah 10. Okay? Bila saya tambah 10, nampak tak ada automatik keluar? 15 hari bulan, 4. So, saya tukarlah formula kat sini. Jadi, betul lah. Sekarang dia jadi minggu 15. Minggu 15 pula. Tarik dia 15. Okay, itu cara tukar minggu eh. Untuk minggu-minggu yang kita ada cuti, kita tukarlah formula. Cuba klik je, nampak sini. So, kalau saya nak kembalikan balik, saya kembali tekan 3. Dia kembali kepada 8 hari bulan 4. Dah ke cikgu?
Saya rasa dekat sini cikgu jangan ambil banyak masa untuk set up keseluruhan. Dia akan ambil masa. Jadi better cikgu setting satu satu hari pun tak apa dulu. Satu atau dua hari cukup. Nanti yang lain cikgu boleh setting kemudian. Kalau tak, dia akan makan masa banyak. Boleh teruskan ke? Cikgu-cikgu, go respon. Setting untuk satu hari Isnin dan Selasa pun okey. Boleh saya teruskan? Sebenarnya kalau cikgu dah habis setting menu ni, sebenarnya setting dah habis dah. Cikgu, tolong respon sikit. Kalau ada masalah, boleh tanya. Yang recording ni pun nanti saya share lah eh. Okey, cikgu. Kalau dah siap sheet nombor 2 menu, cikgu terus pergi kepada sos. Terus pergi kepada sos. Okey, so segala kotak-kotak hijau ni cikgu boleh ubah. Cikgu boleh tambahlah. Okey, macam PDP ditangguhkan kerana cikgu boleh tambah medium bahan bantu belajar ni dah tak guna dah. Untuk setting yang baru ni tak ada pentasiran dalaman pun, pentasiran dan penilaian pun dah tak ada. Okey, so biasanya yang cikgu perlu tukar adalah ni, pemeriksa. Macam saya memang saya letak nama pengetua, GPK1 dan GKMP dan disediakan oleh siapa. Okey, so cikgu tolong edit dulu bahagian ni. Bahagian ini pun semuanya auto. Segala yang cikgu isi dalam hijau ni dia akan keluar pada semua muka surat. Itu kelebihan dia. Okey, kalau dah isi nanti boleh bagi tahu dekat chat, kita boleh teruskan. Dah tukar ke cikgu? Boleh teruskan. Kalau cikgu nak letak satu nama seorang saja pun boleh. Kalau cikgu nak letak nama GKMP pun tak ada masalah. Okay, tak semestinya isi 3. Itu ikut cikgu.
Yang penting cikgu tahu, cikgu boleh isi maksimum 4 nama lah. Sebab warna hijau dia 4. Ha, disediakan tu oleh seorang je lah. So, jangan isi apa-apa maklumat melebihi kotak warna hijau. Ha, dia takkan detect. So, itu cikgu kena tahulah. Itu aja maksimum yang boleh kita, kawasan yang kita boleh buat. Okey, boleh saya teruskan? Ya, lebih senang kalau cikgu buka dua laptop lah. Ada laptop ke tablet ke, cikgu buka sebelah, cikgu buat kerja, dia lebih mudah. Cikgu nak rujuk. Kalau tak memang cikgu buka tutup, ah, cikgu akan misstep lah. Kalau nak tengok dekat handphone, kecil pula. Tak nampak. Okey, boleh saya teruskan, cikgu? Okey, minta seorang jawab so kita boleh teruskan. Okey. So kalau dah siap di sheet source, cikgu pergi pada DSKP ni. So dekat sini lah cikgu, DSKP semua subjek dihimpunkan. Okey, DSKP bagi semua subjek dihimpunkan. Okey, dekat sini macam yang sekarang kalau cikgu buka mungkin ada ni. Nampak tak ada ikon yang berbeza? Yang ini macam segitiga, ini macam lain. Ini macam penuluban, penunu kan? Okey, ini filter nama dia. So cikgu klik dekat kotak tu. Okey, cikgu klik select all. So, bila select all, internet saya pula slow. Okey, semua jadi tanda yang sama. Bila select all, dia keluar semua subjek lah. Kita pun pening nanti. So, biasanya macam tadi kan, saya pergi balik pada subjek, saya tekan clear. Okey, kemudian saya nak subjek apa tadi? RBT. Saya klik. Saya nak pendidikan jasmani. Saya tik. Saya nak sejarah. Saya tik. Kemudian saya nak bahasa Melayu lah. Bahasa Melayu. So, sekarang kalau saya tekan filter ni, apa tak cikgu? Ini saja subjek-subjek yang ada tanda tik. So, yang tak ada tanda tik, tak keluar. Okey, tambah lagi satu bahasa Melayu tadi. Okey, jadi ini saja subjek yang akan keluar. Okey, dan dari segi tingkatan pun cikgu boleh filter lah. Tapi cikgu kalau ajar macam satu aras, mudah. Kalau cikgu ajar semua aras, cikgu terpaksa biarkan semua dalam keadaan tik lah. Kecuali tingkatan 6 dan peralihan. Okey. Macam saya, tadi saya setting untuk tingkatan 1, 2, 3. Jadi saya tak nak 4, 5, 6 peralihan, kacau. Okey, saya untick, saya tekan OK. Ha, jadi dekat sini, cikgu dah boleh tengok. So, kalau cikgu perhatikan, dia tak sama cikgu semua subjek. Macam bahasa Melayu ni, dia tak ada bab. Dia ada tema, dia ada tajuk, ha, dia ada SK, SP. Tapi kalau pendidikan jasmani, dia ada bab. Dia tak ada tema. Okey, kalau subjek lain. Subjek lain kita tengok. Dia kata sepani. Macam RBT. RBT ada bab. Tak ada tema. So, itu cikgu kena faham dulu. So, bila cikgu dah buat yang DSKP ni, cikgu dah faham. Barulah cikgu pergi kepada hari Isnin. Okey. So, hari Isnin, cikgu tengok dia automatik dah ada. Dekat menu kan. Satu Sapphire,
Waktu 1 hingga 2, 7.40, 8.20 RBT tingkatan 1. So dekat sini, semua ni auto. Cikgu tak perlu edit pun. Kawasan ni, cikgu tak perlu edit pun. Semua automatik daripada apa yang cikgu dah setting. Cuma cikgu tinggal isi kehadiran sahaja. So, okay, untuk macam ni saya letak perbincangan untuk bertelan yuasa kan. Okay, saya tukar. Okay, macam RBT tadi saya cakap ada bab. So, bila ada bab, kita tekan, dia keluar bab. Okay, contohnya lah pengenalan. Okay, saya tak ada tema. Jadi, kalau saya klik dekat tema, dia memang tak keluar. Dia kosong. Okay, tajuk-tajuk ni saya highlight, saya backspace. Eh. Jangan delete dan juga backspace. Okay, lepas backspace. Okay, nampak tak? Tajuk ada merah, putih. Standard kandungan ada merah, putih. Standard pembelajaran pun ada merah, putih. Ini bermaksud satu hari kita boleh maksimum 2 tajuk. 2 tajuk dan 2 standard kandungan maksimum. 2 standard pembelajaran. Okay lah, tapi mungkin saya hari ni ajar satu saja. So, tajuk dia pengenalan pada reka bentuk dan teknologi. So, 1.1 dunia reka bentuk. Standard pembelajaran dia mentarifkan reka bentuk. Jadi bila saya tak on putih yang pertama pada tajuk, bila saya tak on, cuba saya pergi standard kandungan, dia takkan keluar. Sebab apa? Dia saling berhubung, ada formula yang hubungkan. Cuba saya tekan, okay? Dalam tajuk yang sama lah kan. So saya kena onkan 2 kali. Bila saya on 2 kali, saya boleh pergi pada 1.2 kepentingan reka bentuk dan teknologi, dan juga 1.1 menyenaraikan reka bentuk. Okay? So, boleh macam ni. Ataupun mungkin saya masih lagi 1.1 juga. Dekat sini saya ajar 1.1.2. Mengenal pasti elemen reka bentuk. Okay. Benda yang sama goes for matematik. Okay. Ha, cikgu semua akan ada merah-merah macam ni. So, jangan kalut. Tak perlu kalut. Dia keluar invalid sebab apa? Ini adalah setting asal. Sekarang bila subjek berubah, dia jadi macam ni. So, cikgu highlight. Cikgu backspace. Ha, backspace je dah hilang. Kemudian tengok bab. Okey, nombor dan operasi. Ada tema tak? Okey, matematik pun tak ada tema. Tajuk, kita nak ajar pola. Okey, saya nak ajar 2 tajuk hari ni. Okey, so 1.1 pola. 1 pola. 1 mengenal pasti. 1.1. Okey. Ini nampaknya turutan yang sama. So, kita boleh ubah dekat sini lah. Jujukan. So, kita kata gini. Okey. So, kalau cikgu salah je, dia akan jadi merah. Begitulah juga untuk kelas-kelas yang lain. Okay, so makin cikgu turun bawah, dia ada kelas nombor 1, kelas nombor 2, kelas nombor 3. Andai katalah, pada hari Isnin, kita tengok pada menu, 1, 2, 3, 4. Saya ada 4 kelas. Bila mereka buka dekat Isnin, okay, saya ada 4 lah. Okay, saya nak tukarkan jadi 3. Macam mana cara dia? Cikgu pergi dekat atas. Cikgu nampak ni ada satu menu bar. Atas nama saya Nathan ERPH Guru Madani 1.0 sesi 2024-25. Cikgu, cikgu klik dekat sini. Okey, pada hari Senin cikgu nak berapa bilangan RPH? Cikgu nak 3. So cikgu tekan 3. Dia akan keluar macam ni, jangan terperanjat. Okey, authorization kan, cikgu tekan okey. Okey, kemudian cikgu pilih email sendiri. Okay. Okay. Advance, tak ada masalah. Okay. Back to safety. Sekejap eh. Sebab saya guna ni. Okay. Okay. Continue only if you understand. Okay. Cikgu tekan ni eh. Kalau MOE tak ada masalah. Selain daripada MOE jadi keluar macam ni. Okay. Okay, kemudian tekan lagi sekali. Dia akan keluar running script. Okay, so kalau gunain akaun bukan ni, saya kena tengok sikit kejap. Okay, ataupun saya cuba tunjuk gunakan
Okey, saya cuba guna yang ni. Yang ni lebih senang untuk cikgu faham. Okey, bilangan RPH, cikgu tekan je. Okey, andai kata Isnin. Isnin cikgu nak 5. Okey, cikgu tekan 5. Kalau MOE senang. Macam ni saya punya dah ada on lah. Okey, kalau untuk cikgu-cikgu yang baru saya cuba make a copy lagi lah. Okay, saya pergi pada Isnin. Cikgu kena tunggu kejap bang. Bila cikgu make a copy, cikgu kena tunggu kejap. Nanti akan keluar saya punya menu dulu. Berada ada skrip yang kita attach untuk memudahkan cikgu untuk tekan. Okay, dia dah keluar. Kita tekan, bilang RPH. Okay, saya nak 5. Mustahillah satu hari cikgu ajar sampai 5 kelas. Kita melainkan satu masa lah. Okay, cikgu maksimum boleh pergi adalah 8. Okay. Saya tekan 5. Okey, nampak dia keluar authorization request. Cikgu tekan OK. Cikgu pilih ID MOE. Okey, nampak ni. Kat bawah ni, allow. Okey, kemudian cikgu tekan pergi lagi sekali. Bilangan RPH, cikgu tekan 5 lah. Tadi kita nak 5 kan. So, sekarang kalau cikgu tengok, dah ada kelas 4, dah ada kelas 5. Kalau saya pergi, saya tekan 8. Okey, bawah ni akan ada lagi 5, 6, 7, 8. Saya nak kembali, dan saya nak satu saja. Semua akan hilang. So, tinggal yang ni sahaja. Sama juga untuk tanda tangan. Cikgu nak tanda tangan tu on ke off pada setiap muka surat ni, cikgu boleh tetapkan. So, tanda tangan pada isi ni tak perlukan, saya off. Bila saya off, dia dah clean lah. Kalau pada hari Selasa, okey, saya ada sekarang, ada 4. Saya nak 3. So, saya pergi pada hari Selasa, saya nak 3. Okey, tinggal kelas 1, 2, 3. Kemudian kita offkan tanda tangan. So, itu adalah setting satu hari berapa kelas. Okey? Jelas tak, cikgu? Jelas tak? Cikgu, jelas tak? So, ada tak siapa-siapa yang daripada sekolah yang bukan TS25? Selalunya sekarang kebanyakan sekolah ada TS25. Adakah siapa-siapa yang bukan TS25? Rasa semua tengah usyuk buat kot, tak ada respon. Semua okey ke sampai sini? So, setiap hari tu cikgu boleh setting Rabu cikgu nak berapa kelas, Khamis cikgu nak berapa kelas, cikgu boleh set. So, andai kata sekolah cikgu tak nak pakai 2 Isnin. Okey, cikgu boleh pergi pada Isnin nombor 2 ni, cikgu jangan delete. Right click, cikgu hanya hide saja. Jadi, lain kali boleh pakai, cikgu jangan delete. Bila delete, lain kali tak boleh pakai. Cikgu hide sahaja. Sama juga untuk mereka yang sekolahnya bukan TS25. Kalau TS25 biasanya ada kriteria kejayaan lah. Okey. Kalau sekolah-sekolah yang tak ada, senang aja. Cikgu highlight 2 tu. Ni, cikgu hide juga. Dia hilang lah. So, kalau nak unhide, nampak tu arrow tu, cikgu klik balik, dia keluar. Okay? Jangan pergi delete. Bila delete saja, dia punya formula akan mula jadi terabur. Sebab tu saya kata dekat sini, jangan guna button delete. Kita banyak guna backspace dan kita hide. Bahagian yang kita tak nak, kita hide. Sama juga kalau atas ni. Kalau saya buka kan,
Ini yang sebenarnya di sebalik yang cikgu tak faham lah. So jangan ter delete bahagian ini sebab dia ada kerja dia. Okey cikgu, kita dah sampai ke penghujung ni. Boleh ke? Kalau cikgu dah boleh setting, cikgu dah boleh type. Cuma untuk objektif, saya ada bagi panduan. Okey, objektif pembelajaran mesti menyatakan empat perkara iaitu kata kerja, menyebut, menulis, membaca, melakar, mengukur bentuk. Okey, kuantiti. Okey, sekurang-kurangnya ikut arah murid, tajuk, analisis dan kualiti tepat, jelas dan betul ke masuk. Macam saya membincangkan sekurang-kurangnya tiga soalan bagi bahagian B bagi ujian universiti akhir tahun dengan betul. Okey, membincangkan sekurangnya tiga soalan ujian universiti akhir tahun secara perbincangan berkumpulan. Okey, ada tanya link kat dia lah. Cikgu, sorry, saya bukan buat SPLM ya cikgu. Saya bantu-bantu cikgu sahaja. Okey, jadi tak ada SPL KPM, jadi saya pun tak ambil apa-apa kehadiran lah. Okey, nanti program-program yang akan datang nanti kita tengok. Yang ini saya hanya bantu sebab terlampau banyak email untuk jadi editor untuk setting. So itu saja yang saya bantu hari ini. Jadi maaf tak ada link kehadiran, tak ada e-sijil dan sebagainya. Sebab saya pun wahed org, jadi saya tak sempat prepare benda-benda tu semualah. Okey, so ada apa-apa soalan lagi tak cikgu? Tu biasanya pada Isnin kedua lah. Macam saya letak tanda tangan tu pada Isnin kedua. So nama ni pun automatic, cikgu tengok. Kalau cikgu tekan dua kali, okey, dia ada source A33. So source A33. Ha, nampak ni. Ha, inilah yang cikgu edit tadi. Okey, sama juga yang ini pun sama, dia keluar daripada ini. Daripada source juga nama-nama yang cikgu dah letak tadi. So anytime cikgu boleh pilih lah. Jawatan pun cikgu boleh pilih, nama pun cikgu boleh pilih. Okey. So ada apa-apa soalan tak cikgu? So cara buat sama saja untuk semua kelas, semua hari. So semua yang auto cikgu tak perlu ganggu, cikgu hanya perlu setting jadual PDPC, menu dan juga sedikitlah pada source ni, sedikit je dua benda je. Nama dan description ni tak payah setting pun tak apa, just cikgu nak faham. Okey. So ada apa-apa soalan lagi? Thank you sir, rindu nak buat lakaran online macam masa PKP. Nantilah tunggu tangan saya elok sikit sebab saya tulang rusuk track cikgu. Saya belum boleh melakar lagi sebab tangan saya akan mula sakit kalau gerak banyak. Nanti dah slow-slow lah. Saya mula beraktif online sikit lah. Kita cuba buat banyak kelas balik lah. Okay. Sebab sekarang banyak masa habis dekat sekolah untuk persediaan macam-macam pertandingan. So tak ada masa nak buat kelas. Okay, terima kasih cikgu Siti Syahidah. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, saya rasa kita dah sampai ke penghujung. Okay, ada apa-apa soalan tak sebelum saya tutup? Okay, nanti saya share recording. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan. Okay, kalau cikgu-cikgu tak faham nanti boleh PM saya lah eh. Okay, so terima kasihlah untuk dalam 10 orang yang join ini. Tak ramai, tak apa, tak ada masalah. Bagi kita bantu mereka yang betul-betul perlukan bantuan. Atau cikgu boleh je bantu kawan-kawan cikgu. Okay, so itu saja untuk hari ini. Terima kasih.